kasih yang hormat doktor. Dijemput Tuan Haji Ahmad Yahya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan Sri yang dipetua kelulusan bajet 2021 membuktikan keabsahan kerajaan sekaligus memberi sinar baru kepada rakyat untuk bingkas bangun bagi menghadapi pelbagai cabaran ekonomi pasca COVID-19. Namun, bajet bukan sekadar angka, bukan sekadar berapa peruntukan yang diberi, tetapi yang lebih utama ialah sistem penyampaian kepada sasaran mesti diberi perhatian. Justru ketirisan salah urus rasuah mesti dibenteras habis-habisan. Biarlah setiap peruntukan sampai kepada sasaran dan mencapai tujuan. Tan Sri yang dipertua. Isu sumber air masih berlarutan antara Kedah dan Pulau Pinang. Ia berpunca daripada gangguan kerajaan Pulau Pinang terhadap usaha kerajaan negeri Kedah untuk meneroka galian nadir bumi sebagai sumber baru negeri. Kononnya tindakan Kedah akan mengorbankan kawasan tadahan yang membekalkan sumber air termasuk kepada Pulau Pinang. Justeru Kedah membangkitkan soal tanggungjawab bersama untuk menjaga sumber bekalan air tersebut semua mengakui bahawa sumber air yang mengalir dalam sungai muda bermula di hulunya iaitu di dalam kawasan hutan simpan ulu muda negeri kedah darul aman ini bermaksud Sumber air tersebut berpunca dari kawasan tadahan yang melibatkan sebahagian besar tanah dalam wilayah negeri Kedah. Sebelum mengalir menerusi sungai muda merentasi Kedah, melewati negeri Pulau Pinang sebelum memasuki Selat Melaka. 163,000 hektar tadahan itu memerlukan pemuliharaan. Tidak diusahakan dengan aktiviti ekonomi yang mengubah rupa bumi dan fungsinya. Untuk pengetahuan dari sidang, kerajaan ataupun Pulau Pinang mengekstrak sebanyak 80% sumber air mereka dari sungai muda iaitu sebanyak 1,100 juta liter setiap hari di Kedah. Lembaga Sumber Air Negeri Kedah lisan mengenakan cas kepada pihak syarikat air daru aman sada bagi setiap meter padu yang diekstrak bagi tujuan membekalkan bekalan air terawat kepada seluruh rakyat kedah kenaan cas yang sama patut dikenakan kepada pihak perbadanan bekalan air pulau pinang yang mengekstrak setiap meter padu Perjanjian tahun 1985 perlu disemak semula memandangkan keperluan bekalan air semakin meningkat di samping keperluan kepada pembangunan dan pengekalan kelestarian alam semula jadi bagi tujuan mengekalkan sumber air terus meningkat. Bagi tujuan pengekalan dan kelestarian alam semula jadi ia memerlukan kos pemeliharaan dan pemuliharaan yang tinggi untuk memastikan sumber asli tersebut benar-benar terjamin. Dengan demikian, Pulau Pinang patut membayar cas pengekstrakan air dari sumber air mentah negeri Kedah agar manfaatnya dapat dikongsikan secara bersama bagi rakyat kedua-dua negeri adalah tidak wajar Kedah perlu korbankan tanah hutan yang luas dan menanggung kos penyelenggaraan sumber dan aliran. Sementara Pulau Pinang pula menikmati faedah dan keuntungan secara percuma. Oleh itu, kerajaan persekutuan terutamanya KASA diharap dapat campur tangan dalam isu ini. Sekurang-kurang menjadi pemudah cara untuk menjayakan rundingan antara kedua-dua negeri dan agensi terbabit. Harus diingatkan, jangan sampai orang Kedah marah. Sungai pun mereka boleh ubah. Burung tempua terbang rendah, hinggap sebentar di tanah rata. Jangan main orang Kedah, lawaknya kasak tapi mesra. Tan Sri yang dipertua, Perkara ketiga yang ingin saya bangkitkan ialah sekali lagi masalah benih padi yang sering berulang hampir setiap musim penanaman padi. Saya ucapkan terima kasih kepada Yang Muhammad Menteri Pertanian atas jawapan soalan lisan saya semalam di dewan yang mulia ini. Saya menyokong pelantikan Nafas sebagai pengedar tunggal benih padi atau faktor Practicality dan database yang telah ada pada nafas. Penetapan harga siling penih padi juga amat baik untuk mengelakkan eksploitasi harga secara total, sebagaimana kerajaan mengawal harga barangan keperluan asas yang disubsidikan seperti tepung dan gula. Cuma soalan saya, bilakah harga siling tersebut akan diperkenalkan? Dan apakah pula bentuk tindakan yang akan diambil terhadap mana-mana pihak yang melanggar penetapan harga siling tersebut. Saya ingin mencadangkan agar penyelesaian jangka panjang pertama dengan membuka pasaran bekalan benih padi. Yang kedua, dengan menghapuskan sistem kota yang diamalkan selama ini. Dan yang ketiga, dengan pemberian subsidi melalui kupon supaya petani mempunyai lebih banyak pilihan. Tuan Sri yang dipertua, saya pohon agar kerajaan memberi perhatian yang baik kepada pusat-pusat pengajian khususnya pusat-pusat pengajian jana rakyat. Saya melihat bagaimana peruntukan yang diberikan oleh kerajaan kepada Jakim pada bajet 2021 memperuntukkan sebanyak 1.4 bilion dalam usaha memertabatkan syiar Islam iaitu meningkat sebanyak 100 juta berbanding peruntukan yang diberikan pada tahun 2020. Saya mengharapkan agar dengan peruntukan sebanyak ini yang sudah tentu pelbagai aktiviti yang dicadangkan sebahagiannya diharapkan peruntukan itu diberikan kepada sekolah-sekolah janaan rakyat iaitu pusat-pusat pendidikan yang dibangunkan oleh rakyat di atas keprihatinan mereka untuk membangunkan Islam dalam Malaysia saya mencadangkan agar sekolah-sekolah jana rakyat diberikan peruntukan khas khususnya di dalam menghadapi covid di mana banyak sekolah-sekolah yang tidak dapat beroperasi sekolah jana rakyat bergantung penuh kepada yuran justeru apabila sekolah-sekolah tersebut tidak dapat beroperasi kerana halangan pkp dan sebagainya menyebabkan kutipan yuran juga tidak dapat dilaksanakan. Justeru saya mengharapkan kepada kerajaan agar memberi perhatian khusus kepada sekolah-sekolah seumpama ini. Terlalu banyak kewujudan sekolah-sekolah ini di serata negeri khususnya di negeri Kedah. Kami ada banyak pondok, kami ada banyak sekolah-sekolah agama jana rakyat yang semuanya itu mengharapkan bantuan daripada orang ramai. Semoga keprihatinan kerajaan khususnya dengan peruntukan yang banyak iaitu sebanyak 1.4 bilion ada bahagian yang diberikan kepada sekolah-sekolah tersebut. Terima kasih Tuan Seri Yang Dipertua, Pohon Menyokong. Terima kasih Yang Berhormat Tuan Haji Ahmad bin Yahya.